Assalamualaikum. Sekarang ni kamu ada dekat Bandar Kirara. So kamu nak hantar baby herbal cream ni kat Puan Hikmah. So apa yang kamu nak tahu? Kenapa memilih baby herbal cream? Okey, Sebab apa? sebab baby hair cream ni bagus. Okey. Kita dah pakai daripada first baby lagi, sekarang dah third baby. Anak yang first tu umur berapa sekarang? Sekarang dia dah 5 years. Wah, maknanya dah 5 tahun lah. Dia dah 5 tahun. Okay. Sebab kenapa konsisten guna sampai anak ketiga? Sebab boleh nampak kesan dia. Macam tak payah pakai ubat pun tak apa. Dia konsisten pakai sapu untuk macam time dia sesama. Kan untuk dia batuk memang okey lah. Kalau dia demam pun dia juga. Okay, maknanya baby herbal cream ni dia cepat meredakan batuk dan sesama lah. Okay, selain tu? Selain tu pakai untuk tu je. Untuk kemur perut? Kemur perut pun ada juga pakai. Kalau macam dah pakai baby herbal cream kan, anak ada tak kemur perut? Tak, so far tak ada. Tak ada? Tak ada. Okay, tu je sebenarnya nak Pakai. Okay, bye-bye.